10 sekolah di daerah seberang perai selatan SPS Pulau Pinang yang terletak berdekatan tapak pelepasan sampah Pulau Burung diarah tutup selama 3 hari bermula esok hingga Jumaat. Dalam satu kenyataan, Pejabat Pendidikan Daerah SPS memaklumkan penutupan sekolah berikutan pencemaran udara akibat kebakaran di tapak pelepasan sampah. Ketua Pejabat Pendidikan Daerah Selatan Muhammad Ziauddin Mat Saad memaklumkan, mesyuarat bencana daerah semalam memaklumkan bacaan indeks udara di kawasan sekolah yang terletak dalam lingkungan radius 10 km dari tapak pelepasan sampah itu memberi kesan kepada kesihatan dan mengancam nyawa penduduk. Justru pihak sekolah diminta memaklumkan penutupan operasi sekolah kepada pengusaha kantin, bas sekolah dan pihak lain yang berkaitan untuk persediaan awal. PPD akan memaklumkan selewat-lewatnya Sabtu mengenai status pengoperasian semula sekolah berdasarkan keputusan dan nasihat jawatan kuasa bencana daerah. Sepanjang tempoh penutupan sekolah, murid terbabit akan melaksanakan sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah. Rabu lalu, tapak pelepasan sampah berkeluasan 16.19 hektar dilapor terbakar kira-kira jam 4.43 petang dan masih belum dapat dipadamkan sepenuhnya hingga hari ini.